السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin Muslimat yang dirahmati dan Nikaisal, kita berada pada ayat yang ke-6 surah As-Saff. Sila rujuk pada jilid yang ke muka surat 548. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Walamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadza sihrun mubin. Sadaqallahu al-'azim. Dan ingatlah ketika Isa putra yang berkata, Hai Bani Israel, sungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu. Membenarkan kitab yang turun sebelumku iaitu Taurat dan beri khabar gembira tentang datangnya seorang Rasul yang akan datang sesudah aku yang namanya Ahmad iaitu Muhammad. Maka tak Rasul itu datang kepada mereka dengan bawa bukti-bukti yang nyata, mereka berkata ini adalah sihir yang nyata. Jadi setelah ayat yang lalu memerintahkan mengingat Nabi Musa dan juga perjuangannya bersama Nabi Harun memerintahkan mereka untuk beriman kini datang kisah tentang Nabi Isa AS. Nabi Isa ni tidak memanggil umatnya dengan kata, wahai kaumku sebagaimana Nabi Musa memanggil umatnya dalam ayat yang lalu. Kata al Imam Tahir Ibn Ashur, juga disebut Imam Al-Biqai, kerana Nabi Isa tidak memiliki bapa. Walau ibu Nabi ini daripada kalangan Bani Israel, tapi garis keturunan ni biasanya bersumber dari bapa, bukan? Maka Nabi Isa AS tidak memanggil mereka dengan nama Wahai Kaumku. Lagi al Imam Tahir Ibn Ashur mengatakan bahawa panggilan Nabi Isa bersifat demikian kerana kaum Nabi Musa tidak dikali dengan nama Kaum Musa, kecuali pada zaman Nabi Musa saja. Selepas Nabi Musa, pengikut-pengikut akidah Nabi Musa ni dipanggil sebagai Bani Israel dan memang mereka baru menjadi satu bangsa setelah kehadiran Nabi Musa dan ajarannya sebelum tu mereka tak terhormat langsung mereka diperhambakan pada masyarakat di Mesir seperti pernah kita bincang sikit sebelum ni dalam surah Yusuf dari sudut lain Nabi Isa diutuskan untuk mengukurkan syariat Nabi Musa memberi mereka peringatan sehari dengan apa yang terdapat hukum hakamnya seperti yang telah disyariatkan pada zaman Nabi Musa di samping itu ketika Nabi Isa memanggil mereka baginda pada masa itu belum memperoleh kepercayaan mereka sehingga mereka belum lagi menjadi kaum baginda yang setia Setia. lihat ni cara pemikiran Ibn Ashur bagai-bagai cadangan dikemukakan pandangan-pandangan di luar kotak yang jarang-jarang kita jumpa penghuraian seperti itu nampak kan dia mengatakan bahawa yang pertama Nabi Musa memanggil kaumnya wahai kaumku jadi kaum Nabi Musa dipanggil demikian pada yang selepas itu bangsa Bani Israel ni telah pun kuat dan ada negara maka mereka dipanggil sebagai Bani Israel ataupun Nabi Isa ni tugasnya adalah melanjutkan syariat Nabi Musa kerana Nabi Isa meneruskan syariat yang terdapat dalam Taurat ataupun ada huraian lagi kata Ibn Ashur yang ketiga iaitu panggilan Nabi Isa kerana Nabi Isa ni belum memiliki kedudukan terhormat macam Nabi Musa belum dapat menangi hati Bani Israel lagi pada masa itu maka tidak sesuai untuk dia memanggil seperti mana Nabi Musa memanggil Bani Israel wahai kaumku jadi pernyataan Nabi Isa ni bahawa baginda datang benarkan Taurat adalah untuk menarik simpati Bani Israel yang begitu kuat berpegang kepada kitab suci mereka itu pula sebabnya di sini pada awal penyampaian risalah baginda tidak menyebut bahawa baginda juga datang untuk menghalalkan sebahagian yang telah diharamkan oleh pendahulunya dengan demikian pembenaran terhadap Taurat ini dimaksudkan adalah pemenahan secara umum. Membenarkan kat sini tidak berarti baginda tidak membawa perubahan. Dari sudut yang lain dapat juga kita fahami. Kalau pun ada perubahan, itu tidak mempersalahkan yang lalu. Yang lalu dinilai benar untuk masanya. Hanya kerana ada perkembangan baru, maka adanya nasakh dan juga mansuh. Datang satu baru untuk menyesuaikan tuntutan ataupun keperluan masa kini yang berbeza. Jadi ucapan Nabi Isa ni, sungguhnya akulah utusan Allah kepada kamu menunjukkan bahawa baginda hanya seorang tugas daripada Allah. Sedangkan ucapan baginda seterusnya memberikan gambaran tentang tugas kenabian baginda. Ucapan baginda dekat sini kalau kita perhatikan musaddiqah iaitu membenarkan apa yang sebelumku diutuskan iaitu Taurat. Ini mengandungi makna bahawa baginda penerus pada ajaran tidak berbeza, tidak membatalkan ajaran yang pernah disampaikan Nabi Musa sebelum itu. Kemudian ucapan baginda wa memberi berita gembira tentang kedatangan seorang rasul min ba'di ismuhu selepas bernama Ahmad ini mengisyaratkan bahawa baginda bukan pembawa syariat yang terakhir tapi akan datang seorang rasul lain membawa ajaran kebaikan yang lebih lebih baik lebih tinggi nilainya daripada ajaran terdahulu ini yang telah kita lihat pandangan Imam Al-Bagawi bahawa Ahmad itu sama merujuk kepada maf'ul atau munfa'il jadi perlu diingatkan bahawa Allah Taala menyampaikan kepada rasul yang diutusnya tentang kenabian Nabi Muhammad SAW ni sifat-sifat yang ada pada baginda tanda-tanda ini kerana ketika Allah pernah mengambil janji daripada nabi-nabi yang terdahulu Allah ada memberitahu kepada mereka tentang Rasulullah SAW contohnya dalam surah Ali Imran ayat ke-1 a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa idza akhadha lamaa ataitukum min kitabim wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunna qala akrartum wa akhastum ala dhalikum isri qalu akrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada para nabinya makna semua nabi-nabi sungguh apa sahaja yang aku berikan kepada kamu berupa kitab dan hikmah kemudian datang kepada kamu seorang rasul yang benarkan apa yang ada pada kamu dan saya kamu akan bersungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya Allah berfirman apakah kamu mengaku dan menerima perjanjianku terhadap yang itu para nabi itu menjawab ya yeah, kami mengakui Allah berfirman kalau begitu saksi kalau wahai para nabi dan aku menjadi saksi bersama kamu dulu kita pernah bincang ke surah al-araf pada ayat 197 Allah menyatakan a'uzubillahi al allazina ittabi'una rasulannabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum ya bil ma'ruf wanha'uhum 'anil munkar wa yuhillu lahum tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al khaba'ith wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falldina am manubuhi wa azruhu wa nasruhu wattaba'u nural ladhi unzila ma'hu ma ulaiika muflihun ni pula kita bincang kan? bahawa orang mengikuti rasul nabi yang ummi yang mereka dapati tertulis dalam Taurat dan juga Injil yang ada di sisi mereka dia menyuruh mereka dengan makruf dan mencegah mereka daripada kemungkaran dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik dan mengharamkan atas mereka segala yang buruk dan meletakkan daripada mereka beban-beban mereka dan belenggu-belenggu yang tadinya ada pada mereka maka orang-orang yang beriman kepadanya memuliakannya menolongnya mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya mereka itulah orang yang beruntung jadi Nabi Isa telah diberi pengetahuan tentang perutusan Nabi Isa SAW antaranya seperti disebut dalam Injil Yohanes yang ke-14 menyatakan bahawa Nabi Isa berkata jika kalau kamu mengasihi aku kamu akan menuruti segala perintah aku aku akan minta kepada bapa bapa ni merujuk kepada Allah SWT dia akan beri kepada mu seorang penolong yang lain ni yang kita bincangkan sebelum ni yang disebut oleh Muhammad Al-Mayurqi tentang nama Bariqlid itu supaya dia menyertai kamu selama-lamanya jadi dalam manuskrip ni teks ini difahami oleh kebanyakan ulama Islam berita gembira tentang kemunculan Nabi SAW teks asli yang diterjemahkan dengan nama penolong dalam teks ini, menurut banyak ulama' iaitu Mubashir, pemberi berita gembira, yang barik ini telah pun dijelaskan oleh Dr. Carlo Nino yang saya jelaskan pada kuliah yang lalu pakar bahasa Greek ini, bahawa ia munjuk kepada Kafirul Hamdi, maknanya ini adalah pernyataan yang begitu jelas tentang kedatangan Nabi SAW untuk meneruskan syariat dan juga menjadi Rasul yang paling agung di sisi Allah SWT, jadi banyak saya selalu menanti kedatangan Rasul yang diajarkan ini Nabi Isa pun menyampaikan hal tersebut dengan dan tujuan menyatakan bahawa bukan baginda yang ditunggu itu Ibn Ashur pendapat bahawa perkataan Mubashirah ni yang digunakan dalam ayat ini selarilah maknanya dengan sifat risalah Rasul yang disebut dalam Injil Matius jadi tuan-tuan -tuan, Rasul yang akan datang ni menurut Nabi Isa sebagaimana ayat ini adalah Ahmad Ahmad ni telah saya jelaskan yang lalu ia sama ada merujuk kepada fa'il ataupun maf'ul dan dalam tafsir tahrir dan tanwir disebut perkataan Ahmad ini dari sudut bahasa dia mungkin merujuk kepada tiga maksud yang pertama ia kena bimakna musamma ataupun Syuhrah, ataupun an yakuna ismu bi ataupun an ala lafzin ju'ila dalan ala zatin litamayuzihi fi kathirin min amsalihi ni nak ceritakan wa hadha alam kata alimam ibn ashur dan tafsirnya bahawa Muhammad ataupun Ahmad Ahmad yang disebut di sini sama dia merujuk kepada nama betul nama seseorang ataupun dia merujuk kepada kemasyhurannya fame yang ada padanya yang ketiga ataupun dia merujuk kepada satu yang nak membezakan dia daripada yang lain maka itu dipanggil sebagai alam dan telah saya huraikan pandangan Alimah al berkaitan perkara ini iaitu Ahmad yang dimaksudkan itu adalah merujuk kepada satu yang bukan bersifat zat tapi dia merujuk kepada satu benda yang membezakannya daripada yang lain jadi kataan yang digunakan adalah merujuk kepada Nabi SAW sifatnya yang banyak pujian iaitu kafirul hamdi yang merujuk pada bariklid yang kita bincangkan jadi di sini sepintas terlihat bahawa dia tidak merujuk kepada Nabi yang menyampaikan Al-Quran kerana nama Nabi kita adalah Muhammad bukannya Ahmad jadi untuk menyelesaikan kemuskilan ni ada para ulama menyatakan bahawa sebenarnya Nabi Muhammad SAW memiliki banyak nama ni dalam huraian yang lalu tentu melihat dalam tafsir Ibn Kasir seperti disebut oleh Imam Bukhari Imam Muslim riwayat mereka begitu Imam Malik bahawa Nabi menyatakan aku memiliki lima nama aku Muhammad aku Ahmad aku Nabi Al-Mahi Al-Mahi maknanya penghapus yang dengannya Allah menghapuskan segala kekufuran kedatanganku telah menghadirkan dalam diri mu'mat manusia kesedaran betapa mereka kena meninggalkan kekufuran dan masuk kepada keimanan itu makna Al-Mahi dan begitu juga aku Al-Hashir iaitu orang mengumpulkan Allah Allah akan mengumpulkan manusia di bawah tapak kakiku inilah syafaatul uzma yang diberikan kepada Nabi SAW yang kita doakan selepas azan setiap kali mendengarnya ma wa ba'thu maqama mahmud alladhi wa'atta iaitu kedudukan Nabi bahawa Nabi lah yang mohon kepada Allah supaya dimulakan hisap andai tidak meminta Nabi itu manusia akan duduk menunggu satu yang tidak pasti bila berlakunya dan aku juga al-hashir iaitu aku yang manusia akan dikumpulkan di bawah kakiku dan aku al-aqib al-aqib ni maknanya aku merupakan rasul penutup jadi keluar daripada kemuskilan penjelasan ini bahawa Nabi kita jarang dipanggil Bani Ahmad nama baginda yang gitu famous adalah Muhammad maka penjelasannya adalah pandu kepada hadis ini bahawa Nabi memberitahu Allah SWT memberikan kepada baginda ada banyak nama lain begitu juga Al-Muqaffa begitu juga Nabi Ur Rahman Nabi Tauba Nabi Malahma jadi dalam konteks ini para ulama menyebutkan beberapa syair yang pernah digubah oleh penyair Nabi SAW ini panggil syair Nabi seperti contohnya Hasan bin Sabit tapi kalau kita lihat argumentasi ini tak begitu kuat kerana boleh jadi saja penyebutan nama itu oleh Hasan selepas turunnya ayat jadi dalam kata-kata itu Hassan bin Sabit mengatakan bahawa menggunakan nama perkataan Ahmad. Maka bangkali penyebutan Ahmad itu kurang popular pada zaman baginda SAW. Jadi yang jelasnya memang nama-nama Nabi ni ada banyak. Satu daripadanya Ahmad. Kalau dipandang dari sudut yang lain pun seperti penghulaian oleh Al-Imam Al-Baghawi tafsirnya. Kalau mengatakan Ahmad itu jangan-jangan digunakan. Tapi tetap juga merujuk kepada Nabi. Berpandukan kepada penjelasan sama ada dia fa'il ataupun maf'ul. Kemudian perkataan Nismun. Pada ucapan yang disebut oleh Allah lalisani Isa di sini اسمه احمد namanya Ahmad. Kata Ibn Ashur, perkara ini sepatutnya tidak difahami dalam arti kata nama yang menunjuk kepada satu untuk membezakannya daripada yang lain. Dengan demikian, ini tidak sesuai lah kenyataan yang ada di mana Nabi SAW tidak pernah dinamakan Ahmad. Baik sebelum ataupun sesudah kenabian. Jadi, pada dasar itu, kata Ibn Ashur, kita patut memahami kedua kata yang bergandingan itu, Ismu Ahmad, dengan pemahaman menyeluruh sebagaimana dicakupi oleh dua kata tersebut. Jadi, kata Isim digunakan dalam masyarakat menunjuk kepada tiga makna yang popular yang saya telah sebutkan, iaitu sama ada menunjuk kepada Musama itu sendiri Iaitu seseorang yang dimaksudkan Yang kedua maksudnya Kemasyuran dalam kebajikan Datang perkataan simacon Dan yang ketiga Merujuk kepada tanda Jadi lafaz yang digunakan Merujuk kepada satu Untuk membezakan Dengan banyak yang serupa dengannya Jadi bin Asyur Memahami ucapan Nabi Isa ini Dengan ketiga makna tersebut Sama ada merujuk kepada Satu yang Musama itu sendiri Ataupun merujuk kepada Kemasyuran itu syurah Ataupun yang ketiga Merujuk kepada tanda Yang digunakan bagi Membezakan Dengan yang serupa dengannya Jadi kata Ahmad ini pada umumnya adalah bentuk superlatif dari perkataan hamdun datang ahmad maknanya lebih terpuji jadi seperti yang digunakan dalam bahasa Arab jadi kalau dicabut makna superlatifnya sehingga dia hanya difahami dengan makna pujian seperti kata Imam Barawi tadi maka ismu Ahmad berarti Nabi yang penuh dengan pujian iaitu satu yang berkaitan dengannya adalah terpuji boleh juga kata Ahmad ini difahami dalam makna yang lebih terpuji atau dengan af'al yang tadi dan Nabi Isa mengakui bahawa Nabi SAW yang akan datang selepas baginda ini adalah lebih terpuji daripada baginda sendiri dari sudut kepribadiannya, dari sudut Islam yang dibawanya, syariatnya. Maka inilah yang dijelaskan oleh al-Imam al-Baghawi dan tafsir begitu juga Ibnu Athiyah. Jadi kita dapat faham daripada maksud kata-kata Nabi Isa ini seperti yang telah termaktub dalam Injil dan masih lagi boleh kita lihat penjelasan-penjelasan itu dikemukakan walaupun begitu banyak usaha untuk memadamkan hakikat-hakikat ini tetapi ternyata mereka tidak mampu untuk melakukannya. Saya baca untuk tuan-tuan Kata, kata Imam Ibn Ashur dalam tafsirnya Tahrir dan Tanwir wa fi Injil Yohanna fil Ishah ar-rabi' ashar in kuntum tuhibbunani fahfazu wasayaya wa ana atru min al-ab fa yu'tiyakum akhir yasbut ma'akum ila al-abad wa fariqlit kalima rumiyah iaitu dikatakan di sini dalam Nabi Isa berkata dalam Injil Yohanna dalam bahagian yang ke-14 kalau kamu cintai aku maka jagalah janji aku dan juga wasiat aku bahawa aku minta kepada Bapa iaitu Allah SWT yang maksudkan sini maka dia akan beri pada kamu fariklit yang akan kekal bersama dengan kamu sampai bila-bila akan mempertahankan kamu maka ikutilah dia jadi disebut di sini lafzu fariklit waqa'a fi tarajim al-anajil wa khassatan injil yohanna kama fi tab'a al-kitab muqaddas di london dalam cetakan london tahun 1848 mengatakan bahawa yang dimaksudkan di sini adalah jibril padahal itu tidak benar sama sekali kerana ternyata yang dimaksudkan di situ adalah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan dan jemaah begitu banyak perkara yang boleh kita kita fahami anda kita boleh membaca dan ada peluang untuk mentelaah perkara-perkara semikian ini ilmu yang dikuasai oleh sebahagian daripada umat Islam seperti almarhum Syekh Ahmad Didat begitu juga Dr. Zaki Naik Hafizahullah amat perlu untuk kita memahami perkara, -perkara semikian sekurang-kurangnya untuk mempertahankan Islam yang kita pegang andai kita mampu untuk bincang dan berdiskusi secara ilmiah dengan golongan mereka maka tentu mereka akan buntu untuk memahami hakikat-hakikat yang disembunyikan selama ini Wallahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka. والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته